Supernova, let's play for all of Harmonia. Galau for life. Dan ini sih. Wah ya. You're falling flat. Galau is life. Galau is life. Gue bakal ngerti uangnya bukan. Ready, Sam, saya jalan kaki. Pastu. Dan. Kena kejar anjing. Oke. Akila. Akila. Atas tipu kita, tunggu-tunggu kita, next hari dikata. Kau bicara di depan pata. Makasih Akila, thank you so much Akila. Thank you, Akila. Semoga jadi pakai rezeki kali. Anjing, kalau lain, saya sanggup kena telan. Oh, kena kerja anjing. Oke, mesti ada tiga ekor anjing kan juga. Hahaha, maulah Akila. Kan tu dia dekat saya. You're falling flat. You destroy her. Pastikan. Pamit dulu abang empat tak akat semua injek kerja lagi ada acara entaran besar assalamualaikum dan semua. Wih. Saya mengharap banyak dunia ras tepi jalan. Kaki liarti ungu triplea biar banyak kak. At Zahra waalaikumsalam. Babay kak. Oh, ada sambungan cita. It's all just one big melody, isn't it? Akila, thank you for 100 mawar. Kenapa saya punya view live saya tidak lihat sudah turun? Larissa Taman Bunga, paham. Macam pelik. Akeong MSZ garis bawah Gemini. Bonus time now. Sisa waktu 37 menit double point dulu. 37 menit. Katin Sina tidur kok. It's all just one day now, isn't it? Enggak. Kat Mulyarti ini triple yang akan menjadi buaya pencet. Akhirnya thank you for the donut. Saya dah tak tahan lah guys. Aduh. Ay, dia tarik kepala pula ni. Jangan tengok screen dulu. Makan ubat jap.
Pergilah keluar amit angin dulu. Can't fight the beast. Let's see how it plays. Request backup. Leave it to my ears. Nape saya baca buang angin. Baca buang angin apa tu? At buaya pecen sikit sikit. Ever heard a guitar riff on a bow? Didn't think so. Tolong. Jadi lagi mana? Mati. Selamat. The enemy has slain Lord. Combo ber. Can't fight the beast. Just. Dah saya ambil Panadol jauh. Yay. Yay lah, sempat. Astaga bang, migrain pun boleh teriak juga. Kamu pening sebab awal-awal tadi kamu menjerit J. Bisa cari tahu. Alihkan pandangan dari screen 20 detik. Aduh. 2, 3, 4, 5, 6, adakah 7, Aziz ingin dimute? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dapat apa? Paus ke? Hak Allah. Hah? Pandili dapat apa? Paus ke? Oh, jam tu tutup mata. Pandili dapat apa? Dapat paus ke? Tak ada pun. Aduh. Dapat kamu. Layan 3. Cak kami di sini. Ini apa ni? Tak nak main janganlah offline tentu. Belah. Belum nyorok host kira balik. Kan. Cak Fakehok. Aku cebuaya nikan, aku kena sekali. Kan ada magic tuh. Ah, finally hilang pun. Tenyoknya kok gelap sikit lah. Gelap tak apa kan? Makasihlah host, mesti migrain masih buat gelak orang.
akhirnya. Wow, romantik. Wow, romantiknya. Lagi lah, thank you tau. Lagi setengah jam je. Ya, gelaplah, kurangkan strain mata. Hari ni kita dapat net ranking lah, tak eh? Dengan lagu galau. Dia pandai tau, dia buat game gallery. Lepas tu game gallery tu kan, kalau kita dah ambil title, makin lama kan makin mahal kan. Pandai lah, bijak ada. Jom kita berpuisi, host. Betul. Bisnesma. Tak betul. Vote pun dia kurangkan. Kan. Masalahnya susah bagi. Kalau macam host-host yang banyak hutan tak apalah, memang dia menang. 153 poin. Habis je. Macam kita ni. Word 150, 3 poin je, 500. Thank you. It's okay, apa yang penting? Kerjasama. Apa yang penting is kerjasama, guys. The enemy is picking. Saya nak main balu tu, guys. I am the moonlight that breaks through the darkness. Saya main balu tu, guys. Betul, Apis pandai. Api yang penting, gift gallery menyala. Pro lagi ke main follow. Tak tahu dah lama tak main. Saya dah tak buka lantung tau. Saya dah tak buka lantung. Saya pun rindu follow sampai saya tengok live orang main. Hahaha. Oh iya ke? Rindu follow. Saya sampai tak buka awal sekarang. Atsida sama. Saya tak buka dah balu. Hope will find a way, even when all is forlorn. Aduh, akilah misul mata saya betui. Saya pun terbang-terbang cuci mata tengok orang main Valo. Siap Valo berhabuk dah. Kejap kita live Valo. Sebab saya rindu bunyi tembakan Valo. Jadi kita live dekat aircon. Lagi satu. Okay? Main Valo gelap. Lepas habis ni lah kita punya. Sebab saya ML dah siap dah. Yeah. Aku nak pakai kainer ni. Gaze upon the edge of the void. Saya. Apa PC saya hilang-hilang ni? Bonus time now. Sisa waktu 27 menit double point gift. Saya rindu weapon bunga tu. Dek Juju suka. Dek Juju mana eh? Juju ni sejak ada boyfriend dia, dia tak masuk dalam abang dia. Boleh tak sisa waktu 27 minit? Saya sorry tau kalau saya ada marah-marah ke. Sebab saya tengah migraine tadi. Tapi padan lah muka. Aik terus munya. Dia tengah live kan. Aik ke? Dia main ML tak? Oh dia main ML. Sorry naik lori host. Okay. Aik saya lori. Munya for life. Hei, dah sorry padan muka balik. Oh, sorry. Oh, Akhila. Akhila nak bihun. Kepala lori, mas.
Kau tengok view saya naik. Baru dia turun balik. Saya rasa video saya FYP kot. Katsuda, kepala lori dah hilang. Fitur saya rosak. Saya punya pening kepala dah nak hilang dah ni guys. Sikit lagi. Dari sikit-sikit je. Okay, okay, go away pusing penuh. Beli baru hal. Biarkan dia hilangkan kejejak. Wahai baru nak kill dia. Baru kill. No time for sightseeing. Macam lagu Ek Panili. Kamera dah sampai ke Blumhouse. Belum, besok kot. Nafsu, nafsu. Besok kot. Sini, sini awak, sini awak, sini awak. Ay, kena aku sekali, Mat. Aksida, hahaha. Comel. Siapa comel? Saya ke? Masya lah cakap saya comel awak. Abang dah okey ke sekarang? Pening dah semakin kurang. Saya makan baru je telan Panadol tadi. Saya terpaksa sebab saya dah sakit sangat tadi. Saya tak nak telan ubat. Saya tak nak manjakan diri saya dengan ubat. Saya nak manjakan diri saya dengan kamu. Manjakan diri dengan kamu. Wala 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 wala. Double double. Double double. Aik. Cukuruku. Tolonglah, buta ke manjakan pakai mata? Haa, mampus. Manjang lah, kolok, kolok, kolok. Adik mana bang? Adik mana? Adik mana? Banyak adik saya ni. Adik saya mana? One? Ejo ke? One ke? Bocil-bocil saya ke? Memang saya pun adik Elong. Saya pun adik Elong. Adik Zida ada. Tadi sempat kebuat video dengan Rapid Call. Tak sempat. Rapid keluar tadi. Rapid kan keluar dengan kamu. Tanya lagi. Tanya saya ke. Saya kat sini J. Kenapa saya baca macam tali rapiah rapi? No one knew that the moon faces back. Joke video lah. Adik cikgu Masna. Katsida, hahaha. Adik Masna. Adik Masna. Oh, adik Masna. Kat Anyuso. Saya pun adik juga. Ya Allah. Adik Masna kolok kolok kolok. Kesian NM ni.
Etsida tolong blacklist cikgu Mas Natu, Hangin JKT. Saya pun ada juga adik Kila. Adik Kila. Adik Akila. Adik yang adik-adik tau. Mas Na nak tukar nama tu. Feeling a balloon. Baik, Abang Hafiz. Mas Na kol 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 kol. Don't hesitate. Ni duduk sini je ni. Tak payah pergi mana-mana. Apa? Eh, Akila. Ni, kos dah bagi nama baru masa tu. Kat sidang waklah. Lambat. Kat ini sok mazatil sekarang tu. Mazatil tol tol tolok koko koluk lok. Mazatil tolok koko koluk lok. Just call me Mas Omi. Ang. Wih, empat. Kat sidaka. Kita tak boleh main tu kalau orang tak jaga Kat saya. Kat Akila. Ibhaa. Dorang ni tak fikir ke MM ni kan bagi damage yang Mas kuat. Mas Omekol, kolo kolo kolo. Kalau MM ni mati. Kat Vanilla, Cappuccino. Kat Akila, Ki Maut. M dan M bukan coklatku. M&M. Assalamualaikum abangku. Waalaikumsalam baby Selina. Cici kelok kelok kelok. Mazatu sakaratu. Maria, beri sini lo. Dasar lo. Mazatul sakatul kolokolokan. Mazatul kolokolokolokan. Empok ceru. Waktu minta request, jaga saya dululah bang. Eksidatik masih main ke game kartu-kartu yang hari ini. Risau saya sisi dari dunia. Masya Allah. Lah nak marah pun tak boleh tinggi ni. Eksida mikolo kali. Nak marah pun tak boleh tinggi. Dapnya mikolo. Akilah bespulak kolo kolo kolo. Eksida jangan sampai saya doa tercekik air liur ye. Mikolo. Mikolo tu mitari ya. Feeling a balloon. Oke, untuk exit garis bawah ke mini ha. Manja kali loko-loko. Saya tight sekali buat bunyi tahu. Feeling a balloon. Dengan mata. Bonus time now. Sisa waktu 16 menit double point give. 16 menit lagi. Ya Allah. Ada kedahan lah hari ni guys. Ada sikit je. Enam belas menit lagi kau tua kokolo. Double
Bilakah Anda mau mencari booster hole? Kami kan keindahan kamu malam ini. Indahnya Masato Sakurate. Booster, esok lah. Kami tak kena kamu malam ini. Indahnya Masato Sakurate maut. Anggurlah Akila. Masnahkan dia apa? Masnah kenapa? Kentut. Masnahkan lo. Tercirit. Bonus putih semua ACC. Kahanik masih ada XDLM. Jom Kahanik. Kita main mawar-mawar untuk DPT kali poin 150%. Hei. Pokoknya lah. Bang, Kak Sida jangan gantung cerita, please. Lah, sikit woi. Mas Nathan Wong. Dia kan lo Mas Nakam. Mas Nah apa? Tercirit ke? Terkentut ke? Apa? Ha? Tercirit ke terkentut? Ke terberak ke apa? Mas Nah apa? Apa masalah taksi dia ni? Sini kau aku nak balas dendam balik. Biarkan. Ketuker komen saya. Apa sampai ke piritmu? Mana saya tahu. Kamu wajib sama terkena pipi. Tentak. Sini. Woi, minit. Woi. Ya Allah, dia lari pula. Nampak sangat komen kamu menjijikkan terkapi. Adan Uku. Ya Allah. Kaksi dan Momot pun boleh can filter. Sudahlah biarlah, saya simpan cerita saya sendiri. Terlalu aib ke apa yang Mas Nah lakukan. Oh, Angela. Saya dapat rezeki tadi, Bro. Rezeki apa tuh? Saya type asik kena filter jerkam maju sama Tete. Apa tu? Saya type asik kenapa kena filter jerkam maju sama Tete. Kamu nak mengajuk sama Tete? Siapa pula ni? Atau saya dapat ni? Nasi dagang. Oh, sedapnya. Makan nasi dagang kat mana tadi? Bunga tek tu. Bunga tek tu? Bunga tek tu tu apa? Okay guys, 10 minit lagi tu guys. Korang macam tak happy je. Bukan yang tu. Apa tek? Apa aku type ni? Tek tahan lagi. Astagfirullah, apa ini Miska? Pening balik. Random sangat ni. Penat lagi ni. Tep pun bersepah. Dengan nafas ini. Untungnya. Kak Ani.
persis setahun yang lalu. Oke, Murphle Laguna. Mencarut momot-momot kamu. Macam Kula. Mana si migran sudahkah meninggalkan kepalamu? Belum. Untungnya bumi masih berputar. Assalamualaikum. Lah, Mami. Kak Hanif, Kak Ani, terima kasih tau. Ya Allah, tak tengok tu Kak Hanif dengan Kak Ani. Tak berhenti-berhenti tolong saya. 150. Oi. Sama apa dan tu. Terima kasih Kak, thank you. Untungnya bumi masih berputar. Untungnya. Untungnya. Hal-hal yang baik yang datangnya belakangan. Thank you Kak Ani. Kak Ani, thank you. Bergerak kan? Saya punya poin kan? Bergerak ke? Untungnya, untungnya. Minum memang harus bertahan. Loh Kak Ani dan Kak Ani. Baiklah Kak Ani. Pada waktu Fast. Alpha is online. Waktu the choice is mine. Wih, 5 juta might buy. Uish, 3 juta. 2 juta, 2 juta, 2 juta. Sisa waktu 9 menit double point give. Wih guys, saya nak tanya. Point naik sikit-sikit tapi rank belum naik. Guys, 1 juta. 1 juta. Bat 1 juta, ya Allah. Nak tanya apa? Berasa kan? Apa yang juta-juta? Apa yang berjuta-juta ni? Point, point, point life vest tu. Point life vest. Korang rasa kan kita layak ke pergi ke round 3? Apa soalan kamu? Please pick a hero. Layak. Layak. Round bukan round 2, round 3, round 3. Untungnya. Layak. Tengok poinnya di mana, Bang? Yakin nomor 1. Insyaallah. Insyaallah. Percaya. Insyaallah. Be it family or destiny. Alah, apa sama Odet? Insya Allah lah ya. Kamu kena yakin dengan diri kamu sendiri dulu. Insya Allah. Kita dah usaha. Setiap yang ada usaha, pasti ada hasil. Iya ke? Berusaha dulu. Insya Allah. Bonus time now. Sisa waktu 7 menit double point give. Insya Allah, we never know what will happen in future. Future? What is a future? Dengan strategi bisa. Future. Uina ain skipping. Lurve, lurve, lurve. Viewer dirong ribu-ribu pastu satu orang share DPT satu poin. Future. Putu kali. Ken. Future pon boleh. We plan our future, Lurve. Putu sedap. Kue putu itu enal ain. Enak. Putu mayang. Sedapnya putu mayang. Enal betul. Putu bambu sedap. At vanilla frappuccino enal mana? Shed light on the dark night of the soul. Ek sudah cukup. Putu bambu lurbo. Abang. Yeah. Apa tiba-tiba masuk makanan? Tak tahu. Akila. Di bawah gemini katmai ada kecil itu. Kat Anyusop. Enal tu Zainal fu. Kat vanilla frappuccino. Lurbo. Akeong MFZ garis bawah Gemini. Tomolo don't forget record video ini.
At Larissa ADJ. Randomkan kita N semua N. Lurpe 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 lurpe. Your desire betrays you. Berbalik tegur regata lepacil. Hah? Berbalik tengok regata lepacil. Kat mana tu? Memori ingatkan tu video Unipai. Ada putu piring putu mayam. Tomorrow ada pocket video kat video ya. Okay. Regata lepa di sempurna. Alright. I don't seek to toil with mortal hearts, only to test the will behind them. Baik Noam. Okay abang, happy streaming. Alright. Happy streaming. Untungnya dia dah main role dia yang terpaling kalem tuh. Tolonglah guys. Oh, torchlight. Waktu double point sisa 4 menit. 4 menit sisa bonus time. Pesta regata lepa-lepa mecehan pesta air jegean. Nak lagu runtuh abang Hafiz. Gini lari. Request lagi untuk Apis. Apa itu? Welcome. My butterfly has arms so gentle. Uyu. Torchlight ni bikin tidur tahu. Hai, apa aja lah. Along Nidran, kamu pindah ke kepala saya. Santai no macam siram pokok. Ya kau buat. Saya dah okey sikit dah ni, sikit je lah. Masih ada lagi. Ayah baca. Hai abang. Hai hello hai. Ah, oh ni Acapia ke? Acapia. Sama Dok Vanili, hahaha. Acapia. Acapia. Yeah, kalau saya ingat awak perempuan tu, Violi. Rupanya awak Acapia. Saya ingat kamu perempuan tu. Ah, tak dapat betul. Assalamualaikum, komen-komen. Saya lelaki, itulah. Saya salah tengok tu. Sorry tu, Vio. Sorry tu, Acap. Sorry, Acap yang handsome. Sisa masa 1 menit bonus time. Ya Allah, tinggal 1 minit je guys. Aku pula asing guys. Sianya. Hari ni tak naik ranking. Aksida ya kak, tiba-tiba je.
tu tak nak ambil kereta. Thank you, Akila. Thank you, Kak Cintaku. Ada berapa second lagi? Thank you, Kak Ida. Thank you. Terima kasih. Dah habis dah. Korang dah habis double baru nak bagi, guys. Apalah korang. Habis masa. Lah. Buat besok je lah korang. Terima kasih. Tunggu semua. Thank you. Mungkin dilipatkan rezeki selalu. Dipermudahkan segala urusan dunia akhirat dan diberi kesempatan yang baik kurang. Alhamdulillah. Besok sambung lagi ke ini. Amin. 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 Gift gallery masih 150%. Ah, masih amin. 150 lagi. Tapi kena main gift gallery lah. Amin. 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 Berkat selalu semua. Akyong Hanif, MOKK Hanif Utsumai. Amin. Amin. Gift gallery boleh isi-isi kalau nak dapatkan 150 point. Ya lagi gallery. Double dah tak ada dah. Double dah habis dah. Kurang, double dah habis. Kurang. Kurang, double dah habis dah kurang. Malam double, kurang, semalam double tu ada, hari ni dah habis dah. Kurang, tadi double tu ada, sekarang dah habis dah kurang. Yay, korang. Day 4 settle korang. More days to go this year. Day 4 settle korang. More days to go. Bismillah. Besok last kan? Besok last ke? Today is 20, sekejap lagi 24. Besok 22. 2 hari. Okay, baik korang. Okay korang. 25 last. 25 lepas habis saya fikir tu, habis kan? Musa korang. Musa korang, okay. Semangat korang. Okay korang. Okay korang. Boleh ni korang. Kerang masak tomato sedap. Kerang? Ken korang terima kasih tahu. Kerang masak tomato? Macam mana tu? Tak pernah rasa pun. Masak merah pernah lah. Bukan kerang. Nasi lemak sambal kerang. Korang, saya kena bully korang. Rendang kerang.
Masak pakai saus tomato. Kerang saus padang sedap. Kerang pedas sedap. Buy out lunak di cari MKN, insya Allah nanti masuk LG Blick Flow and Sip Lain. Bye, saya ulu nak pergi cari makan, insya Allah nanti aku balik kalau masuk. Okay, sedap ni. Wow, dia boleh baca walau tipe kerang. Masuk topik makanan lagi. Laparlah korang, ada suggestion korang. Saya dah makan. Akeong en yota e berkah kat anye ta akeker. Saya dah terlalu kenyang. Ya Allah. At Ayusof korang makan kerang. Korang nak makan kerang? Tak nak, saya tak suka kerang. Lala saya suka. Jarang host kenyang. Korang tu yang ada di dasar lautan. Kerang ni korang punya rekel. Lala manis. Tak, lala masak ali ke? Sedapnya. Masak kicap. Lala masak sos tiram. Yes, sos tiram. Sedapnya Kila. Buat Kila esok. Lala tu nama kawan saya. Kan? Lala masak sos tiram. Ouch, sama lagi sama Akilah Kaha. Kenapa kawan saya dimasak? Kau awak degil. Adi si Dani, tirulah. Kawan kamu manis juga. Nanti kawan kamu di mana? Mana dia kiri tu? Atsida entahlah, saya belum pernah jilat dia. Saya kan. Ada kan. Ada apa ya? Kerang rebus dapnye. Mau kan? Nak kini cari kelala nikat pantai remi. Tak payahlah cari beli. Atsida betul lah. Mau bagi tahu kan? Kartini, thank you Kartini. Semoga dilipat gandis selalu. Thank you for the controller. Akeong MZ garis bawah ini saya pandai cari lala sambil duduk di pasir guna kaki dan tangan. Katsida cokonik katsida. Iya, awak ambil lala tu pakai kaki, batu-batu makan. Oh my god. Serius lah. Saya mandi-mandi cari lala. Allah. Kutil pakai kaki. Oh my god, tak sudah. Wih, saya tak fokus lah, aduh yai. Saya tak tahu kenapa saya main macam ni, aduh guys. Lala tu bau cagu nanti. Jadi air kaki bukan air tangan. Air kaki. Terpijak jerkat dalam air. Lala Capsida segar dari kaki. Di kaki-kakikan lala tu. Et Akilah Ki Ahkan. Saya ada cokonik lanak, ambil dululah. Saya pun ada. Kau makan. Selamat menjamu selera cokonik.
Cokonik saya kuarantinkan. Bahaya. Nak buka macaca coklat? Katsida maca. Maca. Maca sedap. Katsida coklat di hadapku. Maca ini sedap. Saya suka white chocolate. Saya ada white chocolate juga. Maca-macali, maka-makali. Maca-macali, maka-makali. Nari kali, apa dia kena adik? Cokonik saya satu balang di serbungan anak buah. Adik memang famous dikenali oleh bocil bocah. White coklat saya pun ada sedapnya. Maca le Yenoda maca. Saya tolong tim. Tim tak tolong saya. Dum maca le dum. Katsida rapik pun kata putih sedap. Saya suka white coklat. Okay, saya suka lagu ini. Cering-cering, bunyi gelang.